ingat bila kawan-kawan saya yang hafal Quran pun dipanggil dengan gelaran uh, contohnya uh, Sufyan Al Hafiy. Oh, okay. uh, adakah ah, jauh lagi tu? kalau <laughs> yang <laughs> ah, apa persamaan ah. dia ustaz dekat sini adakah memberi makna yang sama ataupun uh, yang mengetahui ataupun yang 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 menjaga ke hafaz al-Quran Al itu kan. Okey bismillahirrahmanirrahim. Uh, pertama sekali sebenarnya kalau istilah orang yang hafal Quran ha? Uh, istilah yang ulama guna adalah al-hamil. Al-hamil al alhamil oh. Al-hamil sebenarnya asal usul oh. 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 Maksud, bila al maksud ulama zaman dulu adalah yang hafal hadis. Oh. oh. Ha al-hafiz ha. itu paling sedikit minimum uh, hadis yang dia kena hafal adalah 200000 hadis. Baru ah. dipanggil al -hafidh. Baru dipanggil al-hafiz. Dalam okay. ulama dalam beberapa bait ulama Menyebutkan Al-Hafiz terakhir Adalah Al-Imam As-Suyuti Imam As-Suyuti ha, As itu Meninggal tahun 911 Hijriah Kita dah 1446 <laughs> okay. oh. Jadi ada yang kata Imam Al-Hafiz As-Suyuti adalah Hafiz yang terakhir Yang hafal 200 ribu ke atas hadis ha, Tapi um, Tahun 1960 Ada seorang Ulama yang meninggal Bernama Al-Hafiz Syed Ahmad bin Muhammad bin al Al-Ghumari. Dia digelar Al-Hafiz juga. Kerana apa? Kerana dibuktikan beliau menghafal lebih dari 200 ribu hadis. Okay. Sebab menurut riwayat yang saya tahu dari guru-guru saya yang mengaji dengan dia. Kata dia memang okay. hafal Qutubu Sittah. Qutubu <laughs> Sittah <tu laughs> kan? boleh hafal Semua sanat, matan dan syarah. Uh, jadi memang betul-betul hafiz lah. Uh, bahkan... Uh, guru saya yang lain kata bukan hanya dia, adik dia juga iaitu as sayyid Al-Hafiz Abdullah bin Muhammad bin Siddiq Al-Ghumari uh, Dia guru kepada banyak ulama' besar di Al-Azhar Bahkan di Maghribi dan lainnya Juga digelar sebagai Al-Hafiz Kerana dia juga menghafal Bahkan guru saya yang saya kenal yang memang masih hidup ni Tanya dia betul ke dia Al-Hafiz uh, Dia jawab simple je Aku ngaji dengan dia sahih Muslim Kan Sidi Abdullah ni, huh? Ha? Humari, Sidi Abdullah Humari ni, aku ngaji dengan dia sahih Muslim. Bayangkan dia mengajar ni tak pakai kitab, dia hafal matan, dia hafal sanad dan dia hafal syarah. Macam ni je. Duduk macam ni je. Ya ini ini guru saya yang masih hidup ni, ha. sekarang di pensyarah universiti ha. ni, dia hadir pengajian tersebut dan dia Aku jadi saksi. Dia kata tu. Aku wallahi dia kata. Aku jadi saksi dia memang hafal. So benda tu. Ha, itu cerita dia lah. Ha. Okey, tapi itu hafal hadis. Ha. Ha, cuma ulama okey orang Malaysia banyak menggunakan al-hafiz mungkin kerana firman Allah SWT inna nahnu nazalna az-zikra. Zikra tu maksud sungguhnya kami telah menurunkan az-zikra al iaitu al-Quran wa inna lahu lahafiz. Dan sungguhnya kami juga bagi al-Quran itu yang akan menjaga. Mungkin atas alasan ini al-lahafizun -ha dari perkataan Allah SWT akan menjaga Al-Quran. Maksud Al-Quran tidak akan hilang sampai hari kiamat. Which is today the reality kita tahu bahawa Al-Quran masih ber, boleh saya kata berjuta umat Islam yang menghafal Al-Quran. Dan kita di Malaysia masih memperjuangkan, uh, melahirkan para hufaz-hufaz. Dan Alhamdulillah kita masih ada banyak hufaz-hufaz yang berkaliber dibandingkan negara-negara Islam yang lain walaupun tidak merendahkan negara yang lain ya. tapi alhamdulillah, alhamdulillah kita konsisten uh, melahirkan para huffaz maka sebab itu kita panggil orang-orang yang menghafal al-Quran ini sebagai hafiz jamaknya huffaz orang-orang yang hafal al-Quran oh, berdasarkan itu. lah oh, jadi ya. tak ada masalah kerana secara literal ha hafiz iaitu yang memelihara memelihara Al-Quran. Sebab dia bila dia hafal Al-Quran dia memelihara Al-Quran. ini. Ha, tapi bila dengar sejarah yang yang Datuk Dr. Ahmad cerita tadi macam oh tingginya level menghafal uh, hadis kan nah, eh, sampai nah, lalu, lalu, orang lalu, tak tak akan menghafal ha. hadis selain setelah menghafal Al-Quran. Ha. Ini bukan Oh saya ni ahli hadis tapi pakai Google, pakai <laughs> Syamila, <laughs> pakai komputer <laughs> kan. Ha, <laughs> dia tu bukan. Ini memang betul-betul hafal. Oh, ha, Allah jadi al kalau raja bahasa raja. Imam Subki tu apa kalau masih menggunakan kitab untuk menilai hadis itu namanya bukan ahli hadis. Hmm. Ha -ha. Orang yang digelar ahli hadis ni yang memang hafal. Ini ha -ha. okay. bahasa Imam Subki. Of course kita ni jauh lah. So kita oh. ni Hafiz yeah. pun tak, apa pun tak. <laughs> kita ni ahli Allah. punah ranap <laughs> habis. Aduh. Tapi, uh, dari segi murajaahnya itu kalau Quran kita tahu lah dia murajaah, Quran berapa juzuk hmm. sehari Kalau uh, kalau hadis ni macam mana? Okay. Sebab apa? itu kalau ulama Ulama dulu dia ada majlis sama hadis. Oh, majlis sama. So majlis ha. sama ni bila dia orang menghafal, ha. dia orang memang konsisten setiap hari kalau dia bahagi hari dia tu ha. dia ada waktu mungkin lepas asar ke, mungkin lepas subuh ke ha. di mana murid menghafal datang tasmi' hadis dengan dia. Oh. So ini oh. peluang majlis untuk sama. dia murojaah ha. dan murid ha. menghafal tasmi' hadis. Zaman dulu memang macam tu. Ya? Ulama kita takkan berhenti menghafal. So, ah ha. kalau be belajar sejarah Al-Azhar, Universiti Qarawin, uh -huh. Zaitunah uh -huh. Syarat nak masuk Universiti korawin zaman dulu Zaman dulu ni Kena hafal Al-Quran Kena hafal uh, mudawanah Imam Malik Kerana mereka bermazak Maliki Oh kena hafal majmuk muhimmatul mutun dan kena hafal hadis. Oh. Zaman dulu. Kita sekarang ni. Uh, oh. Saya bagi contoh kat UIA tu tak oh. ada ah. lah. Hafal apa, hadis tu berapa? Hadis oh. 40 pun kadang tak lepas. Oh. Mata dengan matan dengan saya. Dengan syarah. ni oh, dia, dulu, saya. oh, dulu, semua benda kena hafal. sekarang oh. okay. okay. ni banyak diskaun. Okay. banyak